Bison. Bison. Penguin. Penguin. Chameleon. Chameleon. Deer. Deer. Zebra. Zebra. Giraffe. Giraffe. Camel. Camel. Elephant. Elephant. Dinosaur. Dinosaur. Giraffe. Giraffe. Turtle. Turtle. Hippo. Hippopotamus. Hippo. Bear. Polar bear. Polar bear. Horse. Horse. Octopus. Octopus. Panda. Panda. Cow. Cow. Donkey. Donkey. Turtle. Turtle. Giraffe. Giraffe. Dinosaur. Red dinosaur. Chicks. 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 Yellow chicks. Frog. Blue frog. Frog. Cow. Cow.